Sekarang baby, saya tengok kilang mana yang mampu buat pemotongan rendah. Kilang-kilang yang macam saya sebut, kilang-kilang yang berkuat PM sah. Ibu semasa Datuk Nahimah dari Kota Utara, pengilang diberi surat penyelarasan harga RM1,200. Pemahaman kami harga tak boleh naik, tak boleh tinggi. Sebab di Kelantan, waktu tu RM980 naik pada RM1,200. Di Selangor RM1,270, kena beli RM1,200. Itu pemahaman kilang saya. Itu kita nak kena betul dan maklumat. Sama lah juga dengan pemutuan padi. Pemutuan padi yang saya tengok tadi, mungkin kita boleh report kepada kawas segar, dan kawas segar pun hanya sebagai penyelesai, orang yang menyelesai. Dia tak ada kuasa untuk nak tahan nak apa semua kepada kilang yang tu tak ada. Yang ikut, yang tu tak betul kawas segar. Tapi banyak orang salahkan kawas segar. Kalau tak ada kawas segar, dia mungkin petani kena 30 orang kami. Tapi kawas segar tu pun dia pentau siang malam. Dan nak terangkan di sini, pemutuan padi kilang berdasarkan pasar ramah. Kalau mahal yang beras waktu 17 tu, beras harga berapa, padi ada berapa, tu kita kena bincang. Bukan kilang-kilang saja nak buat. Pasal apa musim ni benih boleh potong 20, musim lepas benih boleh nak potong 27-28. Itu jawapan saya tanya. Adakah nak menyelesaikan masalah padi di Kelantan dan di Terengganu? Adakah pemutuan sebenar yang di-upgrade, yang diarahkan kepada kilang tahun lepas bulan 7 diimplementkan? Saya tiba Rizal dan yang buat di bawah ini, kami saya tanya terbang langsung, adakah digunakan? Kalau lebih daripada kilang ni untuk menampung kerugian di pihak kilang, kerana untuk itu adalah pemutuan tinggi. Okay, maksudnya kilang-kilang buat pemutuan senang kan? Kilang-kilang masih lagi buat pemutuan kerap? Loncong. Kalau betul-betul kita tak katakan orang yang segan tu, dia dapat manfaat sebab dia buat segan dapat undang. Tapi orang yang buat undang yang dipotong di 16, 17, pasal apa dia dipotong 20? Pasal apa? Pasal kilang tak lewat. Bolehkah kita semua kilang kita kuat kuasakan supaya pemutuan sebenar? Ya, semua adil kan? Ya, kita semua adil. Boleh, pemutuan sebenar semua laksanakan. Kan tak ada isu ini kilang pergi sini dapat 17, datang kilang ni dapat 24. Tak ada isu ni. Sekarang baby, saya tengok kilang mana yang mampu buat pemutuan rendah. Kilang-kilang yang macam saya sebut tadi, kilang-kilang yang berkuat PM sah, dia boleh buat rendah. Sebab kosnya dia beli padi jual beras kecil. Sebab tu saya kata kena wujudkan tadi ni kota tu. Manfaat pada kilang, manfaat kepada petani. Kalau kerajaan nak umum, minggu musim depan potong 17 kilo, semua kilang. Okay, on. Tapi kerajaan kena tengok balik kenapa kegagalan kilang-kilang kecil. Sebab ni lah ni. Lokaliti dia tak sama. Ada yang kawasan yang grade A tanah, ada yang kawasan tak ada hal banjir. Tapi bila dirangkum semua, yang menerima kesan dia dalam kilang kecil lah. Kita nak bagi 17 kilo, kita pagi tak pernah tengok padi. Baby, kita tengok number plate lori je. Kita boleh tanya petani-petani semua. Pemutuan dibuat di kilang saya buat pemutih kilang. Saya kemampuan kilang saya boleh beli apa? Seributan, saya nak potong apa? Saya tak boleh potong anak lagi. Kita nak fight lagi. Bila fight orang tinggi, potong 17. Saya nak tanya siapa pernah boleh potong 20, 19, 20, 21 musim ni. Sedangkan musim lepas tak boleh. Ya, tu lah. Tadi saya nak respon satu lah. Dari PPK pun saya nak tengok lah juga lah. Tiga PPK dah tutup. PPK di sini, PPK Buat Panjang, di Kelantan PPK Sekatang, dan satu PPK Kangkong di bawah.